KKM sangat menyokong pelibatan berbagai agensi. It must be a whole of, not just a whole of government, a whole of nation approach, whole of society approach. Semua ada agensi kerajaan, swasta, badan profesional, pertubuhan bukan kerajaan, dan pakar-pakar akademia ataupun akademik untuk berturut sama, menggembleng seluruh tenaga untuk mempromosi kepentingan organisasi. Namun kita tidak boleh leka, sekali lagi ini kerana pihak-pihak tertentu kini semakin giat ya, menyebarkan dakwah yang salah tentang vaksin. Ya. Ya, kalau kita tahu ini bukan soalan ilmu, kerana ilmu memerlukan disiplin dan pembuktian yang berterusan. Ya. Ini juga bukan soalan pilihan, kerana pilihan memerlukan bertanggungjawaban terutamanya kepada pihak awam. Ya. Sebenarnya apa yang mereka cuba lakukan adalah penyelewengan maklumat dan fakta atau disinformation. Bukan misinformation, but disinformation yang dibawa dalam bentuk propaganda oleh ideologi anti-science, kalau tak pun outrightly pseudo-science. Bukan voodoo science, tapi pseudo-science. Yang pada mulanya menular di barat. Ya. Terutama kalau diangkat oleh the medical professional themselves, itu lebih mencabar. Dan tapi kini merupakan fenomena global sudah, yeah, and we are no exception. Malaysia tidak terkecuali. Akibatnya ramai bapa telah memilih untuk menafikan vaksin kepada anak-anak mereka. Ini telah menyebabkan kes-kes seperti diphtheria dan polio, you can see it recurring once in a while, yang saya sebutkan tadi. Timbul dari masa ke semasa sehingga membahayakan kesihatan awam. So, kita perlu ya menekankan perkara ini. Selagi ibu, ayah, pasangan, suami isteri tidak mengambil tanggungjawab kesihatan anak-anak on themselves, they must own the responsibility and take up to themselves untuk bertanggungjawab. Ya. Otherwise, you see from time to time occurrence of diphtheria, polio, alright, dan sebagainya. So this is why, because we have only 95% immunization rate in the country. Saya tekankan, selama lebih 200 tahun sejarah vaksinasi, modern vaksin bukan saja berkesan sebagai langkah pencegahan penyakit, ia terbukti selamat scientific, almost silver bullet in many vaccine, yeah, ataupun penyakit cegahan vaksin. Vaksin yang digunakan diteliti keberkesanan dan keselamatan sebelum pendaftaran diluluskan oleh pihak berkuasa kawalan dadah. Ia juga akan terus dipantau sepanjang penggunaan selepas itu. There will not just be, there will be a post, yeah, post surveillance, dan juga mana yang kita lakukan. Kita lakukan adverse effect following immunization, kita ada register dan kita bertanggungjawab dan kita telus dalam memberikan pertanggungjawaban kepada seluruhnya, especially kepada rakyat, our biggest stakeholder. Jadi kepertanggungjawaban ini diletak di atas bahu Kementerian Kesihatan dan Menteri Kesihatan. And we are, kita tidak pernah lari, kita disclose, ya, kita bertanggungjawab untuk ya, memberikan pencerahan atas apapun yang bersifat adverse effect following immunization ataupun EV. Dan kita ada daftarnya. Ya. Saya percaya dengan komitmen dan kerjasama pelbagai pihak, hasrat kita untuk menghapuskan jangkitan penyakit yang boleh dicegah dengan vaksin, insyaAllah akan berjaya. Sekali lagi, setinggi-tinggi tahniah dan syabas kepada jawatankuasa penganjur yang telah bertumbus-tumbus menjayakan program ini. That's it. Give them a last round, big of applause. Semua agensi yang terlibat. I should meet every one of them. Dengan itu, yeah, with distinct honor, saya yang lapas yang mulia, lapas Bismillahirrahmanirrahim, dengan doa siru alam barakatillah, meresmikan sambutan Hari Imunisasi Peringkat Kebangsaan 2024 serta National Immunization Summit 2024. Sekian, wabillahi taufik, walhidayah, wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.